ke-13. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa. Nak uji takwa kita bukan susah. Lihat sahaja khusyuk kita dalam solat. Sebagaimana kisah Sayyidina Ali bin Abi Thalib, betapa khusyuknya beliau dalam solat. Dikisahkan dalam satu pertempuran, Sayyidina Ali terkena anak panah di kakinya. Dan apabila anak panah itu cuba dicabut, namun tidak berjaya. Kemudian sahabatnya sekali lagi cuba mencabut anak panah itu ketika beliau sedang menunaikan solat sunat. Ternyata kali ini mereka berjaya. Kali ini kerana Sayyidina Ali langsung tidak menyedari tindakan sahabatnya itu. Masya Allah, betapa khusyuknya beliau dalam solat. Berbeza dengan kita, masa solat kita terfikirkan tepung pelita lah, kunci tertinggal di atas kereta lah, bermacam-macam yang bermain di fikiran kita. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian, solat melatih kita dalam mengurus dan menghargai masa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafii khusr. Sarakallahul 'azim. Demi masa, sesungguhnya manusia itu di dalam kerugian. Surah Al-'Asr ayat 1 dan 2. Puan-puan, puan-puan, banyaknya masa yang kita telah hasilkan kerana hal-hal dunia. Kalau boleh, selesai sahaja solat, kita terus bangun sambung buat kerja. Allah Rabbi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, apakah amalan yang paling mulia? Baginda bersabda, solat pada waktunya. Allah telah berfirman lagi dalam surah Al-Maun ayat 4 dan 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fawailul bagi orang yang melewat-lewatkan solat.